Hey, Yana, inga odi ara. Hey, inga odi ara. Kaatuk po. Parkland ni mandra road mari pe naan road ekira. Hey, po veetu po. Yana missa saat race eppadi. Raju bhai. Two finger in the glitch. English theri maino English. Namak naamle humanity BGM podu. Enna adu ivlo periya Yana? Hey, Yana, inga odi ara. Ayyo, vandiruchu po. Hey, inga odi ara. Ootu kaattukku po. Ye anta nammukku vali illa da. Hey, kaattukku po. Vali oduthu per namakku. Aha, vena bayama irukku. Ayyo, bayama. Hey, adu vali oduthu per namakku. Ye bayama irukku vena Satish. Paakalam di nee mandra road mari veppiya naan road ekira. Bayama irukku. Ye vena solre vandu. Hey, nee mandra road mari veppiya illa. Iyo, hey, hey, what are you? Hey, yengga na mandu utke mari kudir pote. Hey, adu warma posol le. Ir pos. Ah, kartu kal perci. Wang wang wang. Ire adi erang kutu ande peri ane erang kutu. Hey, pau witi pau. Amma tu soli buru ya. Wah, video kok? Adi itu orang, soalnya le, Yana pada bayi pura matan ya. Hah? Ini berarti Yana sani putu pergi. Nala, rumah apa? Tensai betah. Aduh, mati dah vali marik ma, nana vali marci nini kita? Patgalan dade. Hey. Di le orang ni cha. Yakin kubicir apa deh? Parkland ini apa ini di air tuh tanti berapaornya? Yana bisa saat race seperti bike lo, anda ini nama le dari mana Yana mana ini terkau? Aku utang orang reverse. Boy ta, kau itu orang itu utiari ke orang road spray back le boy ta. Car la unu mana de? Bike kena mana? Yana vani mana Yara de? Bike mana dah mesti kena? Tanah berdua berdua kaya. Tidak, ini lantai teri mana? Jungle book arti itu nana. Tambi, Ooty ke apa dia? Ooty. Ah, Coimbatore road. Abi dah mohon ma. De, tata. Ini apa dia? Orang bosu ni apa dia? Nalai gitu beres. Katija. Ragi yang marah itu berasa mari dikit. Kenapa lain dari liay? Batik bod, nampow. Irir mod mati, mod mati ran. Engkau bulan dua hari rapor. Bila Yana orang mana kira? Hey, ini ni demi kami bod matang. Yana ini demi kami bod orang. Hey, kat lantai biar engkau orang. Macam mana? Panji matang engkau dua. Yana ke? Anak mana engkau dengan? Mani, nurwa. Illa. Mani mana? Engkau wang ni, tuh kita mau eramatai. Eh, kacu itu kuda. Kacu. Kacu kuda orang. Ati mana ada kuda? Erti kuda. Ini. Ah, ini ur pernahnya teriade. Koi matur. Kami dah ni terangkan, kami parang dalam itu nama. Apa nak orang ni rende, mana le, biar. Naa sana na le, Yana kita na potri kini ya. Patuko. Yana berma. Unga peren na. Eh, orang lu kau panjimu tayu kure. Yana daily berma. Eperi ni kandu puri cah. Ini bata.
ஹெல்மெட் தெரியல. ஹெல்மெட்ல போட்டுருக்கா? நியூ ஹெல்மெட் ஃபர்ஸ்டா. ஸ்கூல் இல்லையா சாகரே? முடிஞ்சுதா உங்களுக்கு? இது வேணுமா? கட்டிச்சா? வேண்டாமா. உனக்கு வேணும்னு நினைக்கிறேன். பாப்பா கொடுக்கல. ஏய் இறங்கிடி, பாப்பா கொடுத்துட்டு வரேன். நான் இந்த மாதிரி ரெண்டு வச்சிருக்கேன், ப்ளூ கலர் நான் வாங்கினேன். ஏதோ ஒண்ணு வண்டி பிடி, இந்த வச்சுக்கோ. ஏன்னா அபகர்த்தமா வச்சுக்கோ. டேட்டா போயிட்டா? ஏய் இங்க எச்சா இருப்பா. உங்க அண்ணா நான் பாத்துறேன். எல்லோ கலர் டிஷர்ட் தானே? ஓ தெரியல. இது வாய போலாம், டைம் ஆயிடுச்சு. சரி நான் வரேன், பாய். பத்தியா நீங்க கூட எங்க எடுத்துட்டு இருக்காரு? ஏன் நியாபகம் அர்த்தமா இருக்கட்டும்ட்டு அந்த கட்டிச்சா கொடுத்துட்டேன். பேங்கே ஒடுக்கலாயிச்சா?